Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang saya hormati Yang berbahagia yang Datuk Mursi dan moderator Rakan-rakan di bawah Tan Sri datuk, datuk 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 Tuan Tuan dan Puan Puan Pertama saya ingin mengajar Kesyukuran kerana dapat hadir Pada pagi ini Yang murni ini dan dapat berkongsi bukanlah pakar, bukanlah ilmuwan tetapi hanya berkongsi data tentang apa yang kita ada okay, pada peringkat permulaan uh, kajian uh, di Sungai Batu khususnya Saya mula diamanahkan untuk melengkapkan data yang kita dah lama kenal dalam buku sejarah, iaitu Lembah Hujan. Lembah Hujan telah dikaji sejak 1840-an oleh British terutamanya. Dan 2007 itu, bila saya mula diminta untuk melengkapkan data, kerana sebelum 2007, saya banyak tertumpu kepada prasjarah negara. Prasejarah bermaksud uh, uh, Bermaksud Sebelum ada tulisan eh, Dan selama itu USM pada masa itu Kajiannya lebih banyak Di Lenggong yang telah jadi Tapak warisan Dunia pada 2012 Di Sabah dan di Surau Tiba-tiba pada 2007 uh, Kita diamanakan Untuk melihat kembali di Lembah Ujang eh, Yang telah dikaji Yang telah ada rekod lebih 80 tapak dalam 400 km persegi telah ada muzium arkeologi Pakujang pada 1980 dan dari situ kita melihat ha? Oke, okay, uh, tak boleh nak poin. Boleh patah balik ke peta tadi? Okey. Uh, yang pertama ialah di Sungai Batu itu. Kita jumpa pada 2007 dan uh, saya punya pemikiran pada masa itu ialah hanya untuk melengkapkan data saya tidak sangka uh, menyangka langsung bahawa data itu sangat-sangat uh, memberikan impak kepada dunia uh, bukan sahaja kepada pengetahuan kita tentang komuniti kita, awal kita dan hasilnya di situ di Sungai Batu saja uh, kita dah pertama kali menjumpai fungsi industri Uh, peleburan besi seperti yang uh, Prof. Salihah cakap tadi di samping itu dalam satu kilometer persegi tapak-tapak yang kita dah dedahkan kita juga jumpa bukti monumen bangunan jeti pelabuhan kita jumpa bangunan pentadbiran pelabuhan Syabanda dan kita jumpa tapak ritual yang sebelum ini banyak monumen Candi Hindu Buddha di mana-mana dapat. Di eh, dalam rekod Lembah semua orang tahu. Tu. Aa, di samping penemuan seramik maknanya Arab, Cina dan sebagainya sebagai interpretasi awal perkaji awal sebelum kami masuk memang clear sebagai pelabuhan yang ada pertukaran pelarang berlaku dan sebagainya tetapi selepas sungai batu dikaji daripada excavation kita lakukan excavation 2009 sehingga 2021 saya pengin 2021, 2021 kita dapat di data yang sangat-sangat awal besi mula dilebur pada 788 sebelum masih 788 tahun sebelum Nabi Isa lahir orang Kedah sudah boleh melebur besi sudah menghasilkan jambu besi dan sudah Mengesport melakukan perdagangan jambu besi ke seluruh dunia apa yang Prof. Leha kaitkan tadi dengan Mesopotamia dan yang lain-lain Kemudian saya melakukan pemetaan lebih terperinci di kawasan dalam ruang lingkup yang merah itu iaitu di sepanjang Sungai Muda sampai ke sepadan Thailand cross sepadan Thailand sampai ke Petani sampai Petani sampai Teruk Siap semuanya dipenuhi dengan relau peleburan besi so sekurang-kurangnya dalam kawasan lengkuk merah lengkungan merah ini adalah kawasan orang-orang hebat terlalu supaya boleh pam oksigen masuk ke dalam, angin masuk ke dalam dan menaikkan suhu sangat dan yang ketiga kita jumpa besi mentah kebanyakannya adalah hematite dan magnetite. ini dalam tapak semua kita akan jumpa ini dan kita akan jumpa hasil peleburan dalam bentuk arang dan abu peleburan dan juga jongkong besi serta for sure ialah snack, iron snack, uh, scissors, ataupun type C orang or tahu kata so daripada evidence ini kalau kita pergi ke tapak kita akan nampak seperti gambar lah ya? Yeah? hanya ketul-ketul ya, -ketul tetapi dia memberi makna kepada suatu industri telah langsung iaitu peleburan Okey, ini contoh relau dasar saja yang kita jumpa di Sungai Batu kerana bagian atas telah dipecahkan untuk mereka ambil uh, lebu, bahan -lebu di dalam. jadi yeah, so kita banyak jumpa bentuk-bentuk uh, relau sebegini. Ya. Yeah. Okay. Uh, dan juga asosiasinya dengan artifak yang lain yang jelas bahawa dia berfungsi sesuatu. Okey, ini relau yang lengkap yang kita jumpa di sepanjang Sungai Muda sampai ke Batang. So, relau ini menggambarkan siapa yang buat. Kalau kita banding dengan India, lain kita banding dengan Afrika, lain dia mengikut kesesuaian ketinggian masyarakat yang melaksanakannya. So, lebih kurang 1 meter say. So nak buat ni kalau tanpa teknologi mustahil semuanya daripada tanah liat dan bercampur dengan uh, bata batu untuk memperkuatkan. Dia mesti ada mulut atas, ada lubang daripada atas untuk kita bawa masuk semua keperluan. Besi nak dilebur mesti dicampur dengan pasir, mesti dicampur dengan kapur dan arang pembakaran. Kayu pembakaran nak maknanya. Ya. Mari mulut atas dan di mulut bagian bawah ada lagi satu tempat keluarnya selepas kesemuanya lebur mengalir macam lawa dan daripada situ baru dijadikan jongkong dia so ini dan di dinding-dinding kita lihat yang lubang-lubang pula -lubang itu mesti ada duit peniup angin yes. saiz lebih kurang 1 meter tinggi 1 meter diameter lebar dan setiap 1 meter ini ada lebih kurang 5 tuya diperlukan untuk sekali proses perubahan besar. So yang ini tuya dia yang kita jumpa ya yang perkataan Perancis saya kata tadi satu lengkungan bulat macam pipe dan di tengah dia ada bulat kecil untuk dilakukan pengudaraan masuk memasukkan udara. So di Perancis semasa penemuan itu, tak sampai pun 20 ketul 20 biji tu dia. Kalau you pergi Sungai Batu sekarang you boleh lihat lebih daripada 2 juta tuya. Dan daripada itu, bila you dengar Prof. Soleh cakap tadi, sebagai satu industri yang kedah terkenal dengan mesin, logik, mana berlangsungnya satu industri yang hebat, di kedah ini. So itu bentuk tu je dan di mana dia dilekatkan pada dinding terlalu finish. Next, oh, ini lorokan yang more than 2 million tu ya. Store tuya. The first time in the world kita jumpa to tu ya. Maknanya pada masa ini, sudah ada supervisor, sudah ada technical, sudah ada manager. Kita bercakap 788 sebelum masih. Suatu pentadbiran, suatu pemuafakatan dalam melaksanakan satu industri. Berapa ramai pekerja kilang. Berapa makan perlu dibekalkan. Berapa pada industri ya. bagaimana mentadbirkan bukan ada handphone pada ketika itu untuk komuniti pedagang bagaimana perdagangan berlangsungkan sehingga Eropah mengenal kedah sebagai kuida Arab mengenal kedah sebagai kala India mengenal kedah sebagai kataram kadara uh, Cina mengenal kedah sebagai ciaca ya. semuanya bermaksud pelabuhan atau besi even kalau bahasa Sense uh, Sanskrit dikenal mengenali juga sebagai kata yang bermakna mangkuksi. Kita detailkan lagi rupanya dia adalah maksudnya dia adalah sos besi. Okay, next. Ini ketul-ketul besi mentah. Dia mesti ada besi mentah. Daripada mana datang besi mentah ni? Yeah. So, sekeliling gunung jerai. Yeah. Gunung jerai itu uh, terangkat dari segi geologinya pada 250 juta tahun yang lalu. Semasa magma ini keluar yang membawa naik membentuk gunung jerai, dia membawa mineral eksotik termasuk biji besi, metal dan Timah, emas, gunung ledang seperti yang Rosalia kata tadi. So, memang Tuhan dah set keliling gunung jerai ini dengan prasarana kemudahan untuk berlangsungnya industri besar. <tuh> Kalau tanpa biji mentah, tak usah cakap lah tentang industri besi. Kalau tanpa kayu bakau yang penuh di sekeliling sungai Merbu, mustahil nak lebur 1200 juta celsius. Pokok bakau minyak yang ada di hutan bakau Merebuk itu adalah kunci yang Allah berikan set dia bersama tanah liat untuk buat furnish, untuk buat tuyul dan yang lain-lain so risetkan untuk terlaksananya satu tamadun yang hebat untuk bahagian dunia yang lain kita sebagai pengkat next ini contoh biji besi yang ada di sekiranya guna jerai sampai hari ini kedah ekspor biji besi itu adalah lomba mesin yang terkini, ya, masih berlangsung, ekspor terus biji menti mentah kepada China. Taklah cari macam dulu, dulu hasilkan jokong. Ya. Adalah teknologi untuk orang kita. Ya. Ini main ekspor terus saja. Ya. Next. Ini bukti debu dan arang di tapak pelaburan. kalau melawat, jemput semua untuk melawat dalam tamadun terawal kita ya? Aa, di mana abu dan debu pembakaran bersama air slag biji tai biji ataupun sisa besi penuh di sekitar tapak next ini contoh sisa besi air slag yang banyak kebanyakannya saya dapati mereka collect balik dan lebur balik ya dalam aktiviti ini next ah ini bila saya temu tapak lebur besi ni Soalan pertama saya, mengapa dalam rekod sejarah dulu tidak melaporkan perkara ini? Kita hanya terkenal dengan Mas dan juga Timah. Mas Timah boleh jumpa dalam buku sejarah mana-mana. Yang bahasa kita lah. Ya. Even dalam Inggeris, report pun, pengkati awal tak jumpa langsung. Dan dalam mana-mana Inggeris report pun, publication tak ada mengatakan kita eksplosif. So, bila saya jumpa besi, antar tentukan tarikh, tarikh semua pelik-pelik, Mengamang satu badan saya melihatkan tarikh-tarikh awal ni, betul ke tak betul ni? Yeah. Very early. Yeah. Dan yang keduanya ialah saya tak jumpa alat yang siap. Tak jumpa parang, tak jumpa pedang setakat ni. ya, yeah. Tak jumpa menghasilkan pisau pun. Sebab so, apa benda ni semua kita kecil saja. Dalam pada saya pada masa tu, jongkong, dalam kepala kita lah, bila sebut jongkong, Pak Sebi tepat, Padu", Padu, kan? Bila kita sebut jongkong. Uh, dia ingat. Rupa-rupanya, bila kita bandingkan seluruh dunia, inilah rupanya. Jongkong-jongkong -jong awal yang keluar daripada tapak peluburan seluruh dunia. Yeah. Iaitu yang dalam macam lava tadi, selepas mengalir keluar macam lava, dipecah-pecahkan kepada saiz 3 4 jari dan yang itulah yang digunakan sebagai bahan mentah untuk membuat peralatan. Dalam rekod Cina I Ching, pengembara Hindu Buddha yang sampai ke sini abad ke-7 Masih, dia duduk, dia kata, di kedah tua tiga bulan. Dan sebelum dia ke India, dia akan collect setiap jongkung ini yang bersaiz tiga ke lima jari, dia tulis dalam buku pengembaraan dia itu. Bila sampai Nicobar Island, pulau Nicobar, setiap ketul dia mendapat pertukaran 5 ke 10 biji kelapa ini rekod pada abad ke 12 oleh seorang penggara pengembara Hindu so sesuai dengan saiz yang kita jumpa next dan ini apa yang Prof. lihat Hadda sebut bagaimana pentingnya kedah tua yeah. sejak 788 sebelum masih tetapi tidak ada nama kingdom apa ni, kerajaan apa ni yang sampai sekarang saya masih guna sebagai kedah tua, ancient kedah buat permulaan, sehingga kalau tak tahulah boleh jumpa inskripsi ya, yang diukir atas apa-apa yang boleh kita tahu apakah kerajaan Funan Sriwijaya dan sebagainya atau dia sini. <tuh> tetapi apa yang berlaku ialah panggilan kepada kawasan ini seperti apa yang saya sebut maknanya sama ada besi atau pelopan okay. tadi berusaha saya tunjuk dalam rekod-rekod Arab betapa banyaknya perkataan-perkataan kalah yeah, yang keluar yang menunjukkan kepentingan kawasan ini ya. Yeah. so dalam rekod Arab juga tadi berusaha saya tunjuk pedang Nabi yeah, yang asal usulnya besi kalah dalam rekod India dijadikan pedang India dan juga kereta kuda India ini ada rekod uh, pedang Arab seperti apa tersebut dan juga Profesor ada dah bincang siapa dia Al-Jindi dan al yang mention the best iron in the world salah satunya adalah daripada kalah next ok, rekod di Kedah sendiri yang paling hampir adalah oleh Sultan Kedah ke-22 ya, yeah, 1804-1845 dalam buku peringatan Raja-Raja Kedah yang baru saja 3 tahun ke tahun terjemah dia mengatakan semasa Raja ini memerintah Kedah pada masa itu ada 5 bahan dari utama ya. Yeah? gajah, timah dan besi dan besi pada masa ini nah, ini lebih cerdik daripada kerajaan sekarang ya. Yeah? dibuat bukan saja ekspor besi mentah tapi dibuat peluru kuali dan paku 18 1804 Kedah dapat ekspor kuali dan paku yeah. so strategi bisnes strategi yang berlangsung daripada awal di Kedah yang boleh dijadikan contoh dan dikawal 40 pikul setahun saja boleh ekspor Sultan pada masa itu ini yang paling hampir dari sistem pemerintahan Kedah. Next. Okey, ini jongkong-jongkong besi yang telah saya potong dan analisis. You lihat yang di bahagian telah dipotong bagaimana kualiti dia. Lebih ke semuanya, lebih daripada 70% perak. Patutlah ITG dah dulu mention the best iron in Patutlah menjadi pilihan Arab dan memang sangat berkualiti ya. so keseruhannya kedah adalah tempat pengeluar jongkong besi sejak 788 2800 tahun yang lalu next kawasan ini juga kita jumpa monumen, sudah pasti bila ada bengkel, bila ada kilang untuk mengeluarkan jongkong keperluan masyarakatnya dari segi jeti untuk ekspor kita jumpa monumen-monumen jeti semua daripada pata ya. Yeah. awal so dari segi seni bina asal usul seni bina sejarah negara architecture history bermula dengan bricks ya. Yeah. setakat sekarang batu datang kemudian okay. kita jumpa Syahwanda, pengurusan pelabuhan uh, tarikh itu adalah tarikh terkini setakat sekarang mungkin akan depan, masa depan kita boleh jumpa tarikh yang lebih awal dan satu bangunan ritual So ini menyokong dalam satu kilometer persegi kita jumpa keempat-empat fungsi ini. Next. Ha, ini contoh monumen kita jumpa lantai kepada satu jeti semua daripada batu. dan ini menggambarkan bahawa atasnya adalah kayu kerana kita tak jumpa semua telah terlalu haru kita jumpa base saja uh, base lantai dia base tempat pengikat kapal atau tiang di bahagian ujung dia buat round yang ujung round tu adalah pengikat kapal. Ini slot tu jeti dan kita jumpa di kedua-dua tebing sungai kuno sekarang. Sungai tu dah tak ada air. Kedua-dua tebing ada jeti ni lebih 12 sudah kita buka. Menggambarkan pelabuhan. Dan kita faham bahawa industri besi satu industri yang berat yang memerlukan jeti yang strong, kuat. Untuk dia boleh export dan bawa ke laut. Ya. Yeah. Next. Ini contoh uh, kita jumpa pelapik tiang yang menunjukkan bangunan ini mesti ada berbembuk. Ya, yeah? kita jumpa pelapik tiang tiangnya hancurlah. Mungkin dari bakau tapi itu lubang kepada lubang-lubang tiang yang dibuat daripada bata juga. Next. Ah, kita jumpa ada genting. Kita bercakap 582. Rumah saya sampai tahun 70 ada nipah. Syakar 580 BC Sebelum masih orang Kedah sudah menghasilkan Atap kenting yang kita kenal sekarang Sebagai Singgora Kami jumpa di Singgora dulu Kalau jumpa di Singgora batu, dia tak jadi atap Singgora Atau atap Sembatu Batu menghasilkan jauh lebih awal okay. So daripada struktur Atap kenting ini, next Maka kita boleh Reconstruct proses bagaimana kita Reconstruct bangunan berkenaan kita ada tiang menunjukkan di mana tiang berada kita ada runtuhan tak penting di mana runtuh maka kita dapat 3D shape akhirnya semua monumen yang ada di Sungai Batu sama ada bumbuhnya L shape ataupun V shape ya? bentuk yang kita tahu next so ini keseluruhan Sungai Batu sekarang yang telah dieksklawasi ada satu tasik di atas sana ya? sekarang ni air payau saja di kawasan ini kita dah scan adanya kapal karam tapi belum kita buat penelitian lebih detail. Ya. Itu sungai batu kuno yang lalu. Jadi tepi sungai batu kuno yang biru adalah semua jeti yang menggambarkan satu pelabuhan berbeza usia. Yang kuning adalah kawasan pelabuhan bersih. tertumpus setempat dan yang hijau adalah syabandar. Syabandar dibezakan, dia ada bilik-bilik ada tiga bilik, ada lapan bilik. Ini eh, monumen yang ada. Menggambarkan dia pusat pentadbiran. Next. So, secara keseluruhan, setakat ini, data yang ada, uh, besi 788 BC, bermulanya tamadun di Kedah Tua, kemudian pelabuhan, uh, struktur JT 582, struktur Syabanda 487 dan ritual, etc. So, ini boleh berubah dari semasa ke semasa dengan tapak-tapak baru yang kita jumpa sekarang ini bila kita buat mapping yang terbaru lebih seribu kilometer tamadun ini sampai ke sebarang Thailand dan main base dia adalah besi next ini yang Prof. dah tunjuk tadi di mana uh, kedah tua berada dalam tamadun dunia kita mula dengan Mesopotamia, Mesir, Indus dan sebagainya so kita berada di situ lebih kurang Aa, dengan Jamal Rom aa, malah ada jumpa yang rekod baru Agustus masa memerintah Jamal Rom 382 BC mendapatkan besi kita untuk membina jalan raya di Eropah masa itu Agustus menawan Eropah 382 BC. Ye. next so setakat itu aa, saya punya perkongsian data aa, apa yang ada dalam ruang lingkup tadi kalau peringkat dunia lain sepatutnya sudah hadir pusat penyelidikan dan pembangunan tamadun awal kerana ia berkait terus dengan jati diri dan bangsa negara jadi kalau kita biarkan dengan pembangunan pertanian dengan pembangunan yang lain-lain semua tapak ini akan musnah maka kita akan hilang tamadun dia so, inisiatif kerajaan sepatutnya diambil untuk ini ada apa yang Uh, Sayyidina Umar Al-Khattab pesan kepada kita dapat kita lihat berlangsungnya, berlakunya negara-negara uh, lain kalau kita tak laksanakan uh, sejarah sebagai kunci kepada pembangunan negara. Sekian, wabillahi taufiq wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.